Oke okay guys, so dekat sini saya ada daging. Nampak banyak uratnya. Ini pun tengok urat dia. So kita nak hiris dulu daging ni. Korang boleh tengok uratnya atau macam garisnya dia arah macam ni . So kita akan hiris daging ni berlawanan dengan urat dia. Maknanya kita akan potong macam ni. Okay, korang kena nampak. Nampak. So kita akan potong macam ni lah. Saya nak masak daging black pepper ni, saya nak terus potong nipis disebabkan daging ni kita tak rebus dulu. Okey, bila kita dah potong-potong macam ni, dah hiris-hiris, sekarang tipsnya ialah kita akan campurkan soda bikarbonat atau baking soda ya. Baking soda, bukan baking powder tapi baking soda. Kita nak bagi dalam satu sudu kecil macam ni. Kita kacau je. Gaulkan guna tangan lagi senang. Kurang remas-remas. Okey. Lepas tu kita nak diamkan 10 hingga 15 minit. Diamkan je macam ni, okey. Okey, lebih kurang dah 15 minit. Sekarang kita nak basuh. Nak basuh bagi bersih ya guys, sebab kita nak hilangkan rasa dan bau daripada baking soda ni. Okey guys, dah basuh, kita guna air, kita buang, kita basuh lagi. Lepas tu kita nak tapis dan kita akan bagi perisa untuk daging ni dulu. Okey, so bumbu perap dia saya akan letak white pepper, sedikit minyak dan sedikit kicap. Lepas tu kita gaul. Gaul ni saya guna tangan je lah ya. Okey, bila dah ni kita akan asingkan. Kita nak siapkan dulu untuk bumbu sosnya . Okey, saya nak masukkan sos tiram. Agak-agak dalam 3 sudu. Kalau korang punya sos black pepper, korang boleh guna. Tapi saya tak punya. So, saya akan buat sos black pepper tu sendirilah daripada sos tiram. Lepas tu, kita masukkan kicap dalam 2 sudu. Sedikit gula. Ini optional ya. Korang nak pakai boleh, tak pakai pun tak apa. Sedikit garam. Lepas tu, air. Dan 1 sudu tepung jagung. Okey, ini kita nak kacau. Okey guys, so kalau saya akan goreng daging ni terlebih dahulu sebelum saya nak masak daging black pepper ni. Jadi daging yang kita dah prep tadi kita nak terus goreng. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey guys, keadaan tengah memasak ni, kita nak masukkan black pepper dengan bawang putih yang kita dah tumbuk atau kita dah lumatkan. Dekat sini saya pakai 1 sudu makan black pepper dengan 4 biji bawang putih. Okey, ni kita nak masuk terus ya. Korang kena try lah ni resipi andalan saya. Jadi kita tak payah nak guna sos black pepper bagai, kita buatlah sendiri.
Oke okay guys, nih saya goreng tadi agak-agak dalam 3 menit. Korang boleh nampak dagingnya pun macam dah ada efek-efek tergoreng macam tu eh. Lepas tu kita nak masukkan, saya guna lada merah besar. Saya hiris macam ni. Dan bawang Holland. Okey, lepas tu masukkanlah sekali kalau korang nak daun bawang ke, tapi saya guna lada Benggala. Kacau sekejap je, tak payah lama. Lepas tu kita nak masukkan sos yang tadi. Yang kita dah buat ni. Okey, kita nak masuk terus. Lepas tu kacau. Nanti ni dia akan memekat disebabkan kita tadi bumbu dia tadi, sos dia tadi kan kita dah letak tepung jagung kan. Okay guys, so jadi inilah hasilnya. Nampak tak perlu lagi nak pakai sos instant black pepper, ataupun korang bingung nak macam mana cara nak lembutkan daging, ikut step by step video saya ni, insyaAllah akan menjadi. So jangan lupa untuk tekan like, comment, subscribe guys. Thank you for watching. Assalamualaikum.